Guys, jumpa lagi dengan saya Rizal. Hari ini saya nak share resepi tom yum kelapa, guys. Tom yum kelapa. Cari kelapa. Kita bagi lauk dia ni, udang, soto, ayam. Tambahan dia ni, serai, daun limau, cili padi, bunga kubis. Kita bagi bunga kubis dengan cendawan, guys. Kita bagi sayur cendawan dengan bunga kubis dan bawang oland, guys. Ini daun ketumbar, daun ketumbar last sekali nanti kita letak. Tomato tak ada. Sepatutnya kalau ada tomato pun boleh guna tomato. Tomato tak ada ini. Okey. Jom masak. Okey. Okey. Air tadi kelapa masuk dalam Kita tambah air 2 sendok Kita masukkan dia punya lauk. Serai, bawang holland, daun limau. Letak pas tom yum. Cili padi dengan sayur tadi Wow dia, guys. Okay, resipi sini. Air limau 2 sudu. Dan usus tiram. Motor sikit Gula 1 sudu Gula jangan tak banyak tau sebab air kelapa ni dah manis. Garam Sekali baru kita letak cendawan tadi Susu cair sikit, guys. Okay, guys. Tom yum kelapa kita dah siap, guys. Okay.
sedap sikit dalam kumbah eh. Okay guys, tom yum kelapa kita dah siap eh. Selamat mencuba. Ha, jangan lupa like, komen, subscribe guys. Assalamualaikum.